Hai, assalamualaikum. Bersama saya Yusof Harin dalam rancangan Rio Bazram. Okey, sekarang ni saya dekat Bazar Ramadan Kelana Jaya. So kita nak tengok apa yang ada dekat Bazar Ramadan ni. Eh, jap, sebelum tu saya nak bagi tahu. Rio Bazram ni sebuah rancangan yang dia akan cari bazar sekitar Lembang. Kilat. Saya ulang balik kilat. Okey, Rio Bazram ni satu rancangan yang dia akan cari semua Bazar Ramadan di sekitar Lembah Kelang. So, kalau kau nak tahu apa yang ada dekat bazar ni, jom ikut saya. Wow, hujan lebat eh. Tapi saya tetap gigih juga nak tengok apa yang ada dekat bazar Kelana Jaya ni. Sebab saya dengar lah, saya dapat tahu makanan dekat sini semua sedap-sedap. So, saya nak tengok betul ke sedap. Jom, ikut saya. Dengan apa yang saya nampak sekarang ni, hujan lebat tapi orang tetap datang, guys. Itulah vibe Bazar Ramadan. Hujan lebat ke, ribut petir ke, tetap ada orang datang. Makanan kat sini saya tengok kan, daripada tadi saya tengok macam-macam ada. Ada nasi, kuih, kopok leko, air dia. Ya Allah, kalau petang-petang macam ni, kalau hujan, sepik hujan. Kalau tengah panas, kau bayangkan kalau tengah panas macam mana. Kan? Dan lagi satu yang best, Rio Bazram ni adalah satu rancangan yang live tau. Kita tak record, kita tak retake ke, kita tak cut-cut ke, tak ada. Real, tak ada cut. Ini kilat, bukan edit, bukan buat apa-apa tau. Ini memang betul real kilat ni, ya Allah. Okey. Rio Bazram ni saya ulang balik eh. Dia satu rancangan yang memang live. Cakap all the way tengok benda ni live, tak ada edit, okey? Gitu akak ni. Berapa muda eh? Ori mana? Dari mana? Ori KL ke daripada luar? Dia ada coconut shake, guys. Coconut shake. Siapa kata hujan-hujan tak boleh minum air kelapa ais? Siapa kata? Ni ada kelapa lychee lemon, macam-macam. So kak, memang selalu kat sini lah? Steady kak. Okey, moga semua habis sold out eh. InsyaAllah. Jagi saya datang. Sekarang tak boleh beli. Okey. Alright, okey. Itu kedai air kelapa, tengok guys. Hujan-hujan pun ada orang jual air kelapa ais tau. Selalu korang pergi bazar beli apa? Macam saya kan. Saya ada minat tu kuih ni daripada kecil lagi tau. Saya suka kuih tepung pita. Tepung pita ni guys, kalau kena yang betul-betul sedap eh, aku cakap kau. Ya Allah, kau boleh pergi 8 ke 10 tau. Okey, jap, saya tertarik dengan satu benda ni. Kat sini ada bang yong tofu eh? Banyak eh yong tofu. Saya tu lah, kalau boleh beli sekarang, saya beli sekarang tau. Hujan-hujan ni sesuai makan yong tofu. Sebab apa? Panas-panas. Tengok sup dia berasap-asap. Tengok. Abang-abang asal sini ya? Kelang, datang sini. Masya Allah. Tengok, real. InsyaAllah bang, jagi saya datang. Boleh? Saya nak beli banyak ni. Ramai ni. Jagi saya datang. Okey, ingat. Korang pernah dengar tak kalau macam ada orang berniaga, kejap, jangan pen dulu, Dia kata kalau tak sedap, dia pulang balik duit. Kalau tak sedap, pulang balik duit ataupun pulang balik dia punya makanan ke apa kan. Tak pernah kan? Ada. Benda ada. Kak, betul eh? Kalau tak sedap, pulang balik eh? Tak nampak akak tu? Pen sikit. So, kalau tak sedap, boleh pulang balik akak ni kata. Tapi saya tengok, macam tak boleh ni. Memang sedap ni kan? Saliu lah. Kacau iman lah. Macam mana lah? Jagi saya datang boleh? So, ada macam-macam kan? Macam-macam flavor. Kak, kalau berbuka selalu saya kan, saya akan beli air. Saya akan kurangkan minum air bersusu lah. Okey, saya akan beli air macam ni. Air-air yang tak bersusu. So, yang saya akan beli, air apa tau? Air lychee. Teh ais lychee.
Ha, tapi tak ada kat bazar susah cari. Akak kena buat ah teh elaichi. Teh elaichi kena. Ya Allah. Berdentum. Berdentum. Okey. Selalu kalau saya kan datang bazar, saya takut tau nak bawa duit sebenarnya. Takut nak bawa duit lebih daripada RM50. Saya akan bawa contoh dalam bawah RM50 lah. Sebab saya tahu bazar ni lagi-lagi time bulan puasa, kau punya nafsu ni nak membeli, kau bukan nak makan sangat pun nanti. Kau tengok benda tu, nampak semua benda kat sini sedap. Sebab apa tahu, nafsu kau dah meronta-ronta. Kau nak makan tu, kau nak makan ni. So RM50 tu macam air. So kalau saya, saya sarankan ikut saya punya style. Bawa RM30 je. RM30 maknanya ada dalam banyak juga sebenarnya. Tengok apa kau orang belilah. Kalau kau orang beli kambing, koyak ah kan. Beli benda-benda yang kata kau nak makan kuih ke, kau beli air ke, apa-apa. Kalau kau beli benda-benda yang macam nasi Arab, kau kena spend satu nasi itu dalam mungkin RM20 nasi Arab kan. So benda tu kau dah tahu dah quite pricey. Saya sarankan bawa sekadar yang orang kata kau nak makan untuk berbuka. Jangan makan sampai kau nak kan. Sekejap saya nak tengok apa yang macam orang kata yang kau jarang tengok lah, yang kau jarang tengok. Okey, benda ni memang semua bazar ada. Kalau tak ada kat bazar tu, maknanya tu bukan bazar Ramadan. Kau suruh dia tutup bazar tu. Sekarang ni, ni. Ini paling favourite rakyat Malaysia eh. Saya rasa mutabak ni Malaysia je ada. Bang, where you from? What's up? I come from Myanmar. Myanmar? Huh? Masya Allah, you? Same. Pakistan. Same, same, Pakistan. Same, same. My grandma Pakistan. You, Mutaba, you own this business? Huh? You the owner? You owner? Oh, boss Melayu. Okay, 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 okay. Oh, Mutaba ada gebu-gebu. Mutaba ni dah jadi macam benda yang wajib tau. Setiap kali kau pergi bazar Ramadan, wajib ada mutaba. Jom. Kita tengok apa lagi yang ada. Ramai orang ah. Jap. Saya nak tanya lah pengunjung-pengunjung bazar ni kalau dia orang okeylah, saya nak tanya. Jap, saya dapat. Ni abang ni. Jap. Tanya abang ni jap, bang. Saya nak tanya sikit boleh? Kita orang daripada Awesome TV tau. Nak tanyalah apa yang abang nak beli kat bazar ni sebenarnya. Saya tengok abang pegang dua plastik. Abang ada cek apa-apa lagi ke? Ikan bakar. Kawan saya jual kat depan tu tadi. Tak perasan pun. Kalau yang bising-bising ke? Ya. Ikan bakar. Ni so far abang dah dapat apa? Apa dapat ni? Karipap dengan cendawan. Cendawan goreng. Cendawan Tok, time bulan puasa, benda ni itulah sama buka Tak apa, cek dulu. Apa yang patut? Apa yang best? Cabaran Rio Bazram. Oh, inilah cabaran dia. Jom. Kau ikut aku. Okey. Inilah cabaran dia. Cari nama tersebut dan beli makanan dari mereka. Azlin, Cik Lan. Cik sekarang lah. Mana misi dia? Dia cakap cari nama tersebut dan beli makanan dari mereka. Aku tak kenal orang sini lah. Bang, kenal nama Azlin? Cik Lan? Masak aku. Cik Lan, Abang Azlin, Kamil, Ustaz, Asia. Aisoya, nak wandi-wandi Melaka je negara. Huara lah macam ni. La ilaha illallah. Bang, kenal nama Azlin? Cik Lan ni kenal tak? Betul. Tak. Cucu kak. Kak nama kak Azlin ke? Nama awak apa? Tumpah tanya nama? Tak ada eh? Ha? Oh bukan eh? Tak ada nama ni. Ni diorang susah orang ni. Tengok banding lah ni. Saya tengok semua benda ni. Abang Man, Cik Lan, Opah, Asia. Kenapa? Ni eh, ni eh. Nama apa? Ni ya kau. Cakap betul. Opa Asia. Nama, nama apa? Nama dalam ni? Aku ni cari orang. Allahu Akbar.
Jap. Nama dia Azlin, Cik Lan, Opah, Asian, Azrin, Abang Man, Kamil, Ustaz. Eh, teruk tak jumpa lagi. Teruk aku ni. Eh, macam mana aku nak tanya ni? Bang, cuma tanya, abang kenal tak Azlin, Cik Lan, Opah semua ni? Kenal tak? Tak ada, eh? Tak ada, bang. Dia pisang lah macam ni, bang. Ah, okey, okey. Saya rasa saya nampak lah. Mana, mana, mana? Saya rasa saya... Mana ni, eh? Ah, itu... Weh, ini Ustaz! Ustaz, eh? Ustaz, siapa Ustaz? Ustaz tidur. Mana Ustaz tidur? Oh, Ustaz dalam lori? Tidur? Oh, betul lah ni Ustaz. Saya dah jumpa satu. Okey, saya nak beli air tebu. Air tebu je kan? Tebu. Eh, macam-macam. Okey, saya nak... Tebu lah. Tebu. Bagi kecil abang. Satu. Ini... Ustaz. Hujung. Tadi saya kat sana hujung. Ustaz ni... Ya Allah, penat lah. Ni puasa tau. Main-main lah, eh. Pegang air tebu sejuk. Kau bayang kan? La ilaha illallah. Okey. Saya dapat lagi tiga okey ni. Lagi tiga saya handsome lah. Sekejap. Ya Allah. Allah, Abang Man. Mana Abang Man? Jayan. Opah. Adik-beradik. Mana Abang Man? Abang Man, dah sabar. Mana bang? Nama kau bang? Bang. Kak, Opa, bukan. Nama apa kak? Tak ada. Nama apa nama? Rahman. Rahman, mana Rahman? Man Sate. Man Sate, Abang Man. Abang Man. Oh, bukan. Oh, bukan. Salah orang. Sorry. Kejap. Ah, kejap ah, kau tim ah. Mana boleh macam ni? Kedai Ustaz tu hujung kot. Sekejap, eh. Nama dia Azlin, guys. Nak cari nama ni, aduh, ay. Lemah saya macam ni. Cik Lan, Opah, Asia. Siapa? Bang, nama abang apa, bang? Nama? Nama Izzat, bang. Izzat, bang, eh? Tak ada, bang. Tak ada. Nama apa? Mail. Mail, apa mail pun tak ada, bang. Tak tahu lah. Saya rasa nak kena kau tim lah. Beritahu satu nama. Cepat lah. Opa! Kuih warisan Opa! Inilah Opa! Ya Allah. Opa, saya puasa tau. Cari tak jumpa-jumpa. Okey guys, tengok banyak kuih kan? Okey, saya nak beli satu atau dua kuih lah, eh. Apa yang famous undi-undi, eh? Undi-undi lah. Saya nak undi-undi. Bagi dua ni boleh? Dua bungkus ni? Ha, eh? Jagi saya bayar boleh? Jagi saya bayar, eh? Jagi saya punya bos bayar. InsyaAllah, eh? Saya nak dua. Okey. Tolong. Allahuakbar. Abang Man! Abang Man. Baik, Abang Man, eh. Okey guys, dah jumpa yang ketiga, Abang Man cendawan, eh. Cendawan goreng. Okey, Abang Man. Abang Man mana? Abang Man belakang? Abang Man, betul lah. Penat cik Abang Man ni. Main-main Abang Man. Abang Man, saya nak cendawan Abang Man boleh? Saya nak... Saya makan juga cendawan, sedap ni. Bagi yang paman, bagi yang spicy ni. Satu. Cheese satu. Oh, dia macam mana kira ni? Satu mangkuk RM2. Satu mangkuk RM2. Okeylah, campur. Okey. Okey, saya nak share yang next. Ada lagi banyak ni. Jap, korang tunggu jap. Jap ah. Satu lagi kan? Allah. Okey, thank you, Paman. Okey, nak cek yang seterusnya. Saya cek yang seterusnya. Okey, jumpa sekejap lagi.
Okey, sekarang ni saya dah dapat 3 makanan yang ada dalam nama ni, dalam list ni. Sekarang ni lagi 5. Total dia semua ada 8. Saya kena cek lagi 5. Ada 7 minit dia. Tengok sempat ke tak? Saya cari juga lah. Sekejap. Apa ni? Cikgu. Cikgu tak ada. Jap. Bagi saya bertenang jap. Saya tengok dulu keadaan sekeliling. Sekejap eh. Saya nak kena cari nama Azlin, Cik Lan, Asia, Nazrin, Muhammad Kamil. Haa, nampak? Cik Adif. Bang. Apa khabar, kawan-kawan? Bang, nama apa? Nama apa? Saya datang kat Kelantan Jaya, Tintang. Haa? Angka Tintang. Tintong? Haa, Angka Tintang. Kelantan Jaya, jumpa Angka Tintang. Haa. Kau lama aja. Jom. Betul. Saya nak cari orang ni. Cik orang. Tak ada nama dalam ni kan? Tak ada kan? Okey. Ha, saya jumpa satu. Kak Asia. Asia, siapa Asia? Ha. Saya jumpa kat kedai akak. Okey, akak ni jual bomboloni fluffy. Masya-Allah. Kak. Mana yang best? Yang best, Nutella. Nutella. Ah, okey. Saya ambil ni satu kak eh. Ni akak buat display ke apa? Ni okey tak? Saya ambil ni. Tu akak nak bagi yang lain. Ah, saya ambil ni eh. Saya ambil ni. Nanti saya producer bayar. Okey. Nanti orang bayar. Okey guys, ni dah ada. So lagi 4. Tengok. Tolong. Lagi 4. Check ni betul-betul bang. Nama apa? Nama apa? Nama Eddie bang. Eddie Guerrero. Bukan. Ada lemak tak ada? Tak ada. Fail lah. Azlin, oi. Okey. Sorry. Akak, sorry. Ah, ni Azlin. Nasi kerabu. Cantik. Kak Azlin, nasi kerabu satu Kak Azlin. Ah, itu Kak Azlin. Pen sikit. Nampak? Itu dengan dia punya geng-geng dia. Guys, sorry eh. Saya dah order tadi. Ni konten eh. Satu je kak. Okey, nama apa? Ayam bakar daging boleh tak kisah. Saya datang lagi eh. Baiklah. Dah jumpa selagi 3, lagi 3. Sekarang ni saya dah dapat semua total adalah 5. Sekarang lagi 3. Azlin dah, Cik Lan, Nazrin, Muhammad Kamil. Cik Lan, Nazrin, Muhammad Kamil. Nazrin! Tak ada tau. Oh, nama Nazrin. Nazrin eh? Ya, Abang. Nazrin! Ya. Saya cari awak. Saya panggil awak tau. Saya tak perasan. Perasan ke tak dengar? Ni Abang Nazrin, roti john. Ya. Nazrin, roti john. Macam-macam saiz ada, macam-macam benda ada. Eh. Bang, satu. Satu, eh? Daging. Daging satu. Ha. Okey, cantik. Lagi bayar, Abang. Eh. Channel apa, Abang? Ha? Channel apa ni? Awesome TV. Awesome TV. Memang awesome. Jaga lah eh. Jaga eh. Okey, cantik. Mata belakang. Jom. Oh, bro. So, Nazrin kita dah settle. Asia settle, Azlin settle. Cik Lan dengan Muhammad Kamil. M Kamil ni tak tahu lah. Mahmud ke Muhammad. Akak kenal tak? Tak ada. Sekejap. Cik Lan mana Cik Lan? Cik Lan! Bukan. Ni bukan Cik Lan. Bang, saya masa tak ramai ni. Bang. Okey, cantik. Terima kasih, bang. Cik Lan mana Cik Lan? Cik Lan. Oh, Cik Lan. Cik Lan, Kamil. Siapa nama Kamil? Baik mengaku. Tu suara perempuan. Cik Lan, saya puasa yang buat saya jerit, Cik Lan. Mana Muhammad Kamil? Go, Cik Lan. Oi, Muhammad Kamil.
Lu buat hal lah. Gua panggil lu tau. Allahu Akbar. Eh, ni Mamat Kamin. Tokek ikan bakar eh. Ikan bakar. Tokek ikan bakar. Okey, sekarang ni apa ikan yang paling berdentum sekali? Yang paling... Cincaru. Talapia merah dengan pari. Okey, talapia merah. Datang. Sekejap lagi production ambil. Okey, bang. Okey. Ulang apa yang ada. Okey, satu lagi. Satu lagi. Cik Lan. Cik Lan siapa? Cik Lan. Eh, Cik Lan. Buat-buat tak dengar Cik Lan eh, saya panggil. Oh, Cik Lan tengah. Cik Lan tengah dancing lah eh. Steady, Cik Lan. Cik Lan, steady. Cik Lan tak dengar. Okey, guys. Apa yang paling power? Popiah. Popiah. Daging ah popiah besar campur. Saya nak campur dengan tu sekali. Boleh nak rasa? Berapa-berapa pun tak apa. Dua. Boleh. Dua-dua pun cantik. Dua-dua popiah special sini eh. Cik Lan tengah berjoget kat belakang. Cik Lan okey. Tu Cik Lan tu toke ni, mak. Steady. Okey guys. Takat ni. Saya pun tak tahu nak pegang macam mana. Sekejap. Help me. Bukan, payung. Payung. Okey, setakat ni... Guys, kat belagak lah. Kat belagak tapi kena belagak. Mak. Okey. Nasi dagang kerabu Azlin. Okey, mantap. Ada popiah Cik Lan, ada buah Melaka Warisan Opa, ada bom belani fluffy by Aisyah ada. Nazrin Roti John ada, Abang Man Cendawan Goreng ada, Ustaz Air Tebu ada, Bakar-Bakar Muhammad Kamil tu ada. Semua komplit eh. Tak ada satu pun miss eh. Power, bulan-bulan puasa ni malas cakap besar. Tapi tu dah ada. Ni. Bazar Ramadan Kelana Jaya. Terima kasih guys. Dalam Rio Bazram tengok mulut kering. Dalam Rio Bazram ni kita bukan saja cari makanan. Tapi inilah cabaran yang saya kena lalui. Saya selamat habiskan cabaran ni dengan jayanya. Okey, thank you bersama dengan thank you sebab korang still lagi bersama Rio Bazram. Okey, so saya habis kat sini lah. Saya nak tunggu kat puasa ni nak makan mulut kering ni. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Jumpa next host. Bye.